Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Kita sambung lagi Dengan subtopik 6.2 Pergerakan dan pertumbuhan manusia Jadi kita tengok mengenai fungsi sendi dan otot dalam pergerakan Jadi yang pertama Sendi merupakan tempat Dua atau lebih tulang bertemu Jadi itu yang dimasukkan dengan sendi Yang kedua jenis-jenis sendi manusia Ditunjukkan pada rajah 6.11 Jadi yang pertama, A, kita ada sendi bergerak, contohnya sendi ensel yang ada pada pada siku kita di sini. Ini merupakan sendi ensel, eh, di mana kita boleh gerakkan tangan pada arah tertentu atau satah tertentu. Eh. Okey, b sendi tak bergerak, eh. contohnya sendi pada tengkorak. Eh. Dan kita kalau masih ingat pada uh, pelajaran sebelum ini, eh, dikatakan, eh, mengenai semasa kamu kecil, kamu bayi, otak kamu ni ada sendi ya dan sendi itu sebenarnya membenarkan untuk pembesaran berlaku pada otak kamu saiz dia pembesaran saiz dia jadi bila kamu dah semakin dewasa sendi tersebut menjadi sendi tak bergerak ya okey dah kita tengok dengan lebih kecil sini kita kecilkan gambar rajah kita dapat lihatlah ya kita ada sendi untuk yang bergerak kita ada sendi pangsi di sini sendi pangsi ni contohnya pada leher kita yang membolehkan kita menoleh kiri dan kanan eh kemudian juga boleh menggerakkan kita punya apa tu kepala mendongak dan menunduk eh kita ada sendi lesung seperti ini eh pergerakan dia dan juga pada tangan kita sendi lesung jadi sendi lesung ni kalau kita tengok dia memberikan lebih banyak kebebasan pada arah pergerakan eh Okey, seterusnya so kita ada sendi kondil. Macam sendi kondil ni kalau nak dibandingkan dengan sendi lesung eh, sendi lesung lebih bebaslah pergerakannya, ya. Okey, kemudian kita ada sendi datar, contohnya pada kaki kita, Yang pergerakan dia juga ke arah gerakan juga agak terhad, Dan yang terakhir kita ada sendi ensel yang baru kita tengok pada bahagian atas tadi pada pergerakan. Jadi di sini pun kita ada sendi ensel, di kaki kita pun kita ada sendi and cell eh. ok jadi seterusnya kita tengok pula uh, yang ketiga eh, pada rajah 6.12 ni uh, struktur sendi jadi struktur sendi yang pertama sendi dibalut oleh kapsul jadi ini kapsul dia eh. jadi sendi kita tak terbuka eh. dia berada dalam satu kapsul dibalut oleh kapsul eh. yang kedua membrane synovial ataupun synovium di sebelah dalam kapsul menghasilkan cecair synovial okay. yang dalam ni ada kapsul ni ada membrane synovial tugas dia menghasilkan satu cecair dinamakan sebagai cecair synovial ya okay. eh uh, komponen sendi ya yeah. yang pertama kita ada cecair synovial tugas dia berfungsi sebagai bahan pelincir untuk mengurangkan geseran antara tulang sewaktu pergerakan ya okay. ada tugas dia maksudnya kalau berlaku uh, geseran antara tulang kita menggeras sakit dan menyebabkan kehausan pada uh, tulang kita eh? Yang kedua tugas dia adalah untuk membekalkan uh, nutrien kepada rawan uh, yang membalut hujung tulang. Okay? Uh, pada hujung-hujung tulang ni ada struktur rawan, uh, tulang lembut eh? Yang tugas dia juga sebagai sebagai buffer lah, uh, sebagai uh, penebat uh, sebagai uh, struktur yang mengelak berlakunya geseran ya. Okay? Okey, itu so, kita ada rawan secara uh, khususnya berfungsi untuk mengurangkan geseran antara tulang di dalam sendi sewaktu pergerakan dan uh, berfungsi sebagai cushion atau sebut buffer tadi cushion untuk menyerap hentakan sewaktu pergerakan dan melindungi sendi okey jadi itu sutuh sendi ya okay. dan akan melihatnya jelas di sinilah <coughs> yang tidak diterangkan di sini ada satu yang dinamakan sebagai ligament ini ligament eh. ini ligament ligament ini adalah suto yang menghubungkan tulang dengan tulang eh. ok seterusnya kita tengok dengan lebih uh, detail mengenai ligament tendon dan juga otot berantagonis eh. berantagonis maksudnya dia uh, berlawanan eh. uh, dia punya uh, tindakan ni lah eh. yang pertama dalam sendi tulang disambungkan dengan tulang lain oleh ligament eh. sekitar ligament yang menghubungkan tulang pem kita dengan tibia dan fibula di bawah ni eh. Yang kedua pergerakan uh, tulang adalah disebabkan oleh pengecutan otot yang disambungkan kepada tulang melalui tendon seperti yang ditunjukkan dalam rajah 6.13, eh. Jadi kita punya otot eh. Ini punya otot ini uh, melekat dengan tulang pada struktur dinamakan sebagai uh, tendon, ya. Eh. Okey, kemudian yang ketiga tendon ialah tisu penghubung yang terdiri daripada gentian yang bersifat kuat dan tidak kenyal, eh. Tidak kenyal ni maksudnya dia tidak boleh uh, memanjang. Nah, itu maksud kenyal ni sebenarnya dalam sains maksud dia sesuatu yang boleh memanjang dan kemudian uh, balik semula kepada uh, saiz asal dia. Okey, macam nah, contoh macam getah, eh. Getah kita boleh tarik kemudian dia bila kita lepaskan dia balik semula kepada uh, keadaan asal, eh. Tapi di sini Uh, tendon tidak kenyal eh. uh, ada sebab dia, kalau dia kenyal dia akan melambatkan pergerakan kita bila otot kita mengecut, eh. jadi bila dia tidak kenyal, dia akan terus eh, uh, transfer uh, daya yang dihasilkan oleh otot kita kepada pada tulang, untuk menarik dia eh. Okey, ini tunjukkan pada uh, sendi lutut kita, kita ada sendi ensel di situ, eh. dan tunjukkan hubungan, ini adalah patella kat depan ini ini adalah ligamen yang menghubungkan tulang dengan tulang Kemudian kita ada otot peha yang kuat Yang disambungkan kepada tulang dengan Struktur yang dinamakan sebagai tendon eh. Ok, sekarang kita tengok dengan lebih terperinci Mengenai ligamen, tendon dan juga otot Jadi yang pertama untuk ligamen Terdiri daripada tisu penghubung yang memaut di antara dua tulang Sifat dia liat, kuat dan juga kenyal Ok membolehkan ligamen memaut dua tulang secara kukuh ya membenarkan tulang digerakkan pada sendi ya dan yang ke uh, lima menjadikan anggota badan tidak mudah terseliuh ya kemudian untuk tendon terdiri daripada tisu penghubung yang terdiri daripada gentian gentian ni adalah satu uh, bahan yang kuat ya Bemaut otot tulang ke tulang bersifat kuat ya? dan tidak kenyal Kemudian terakhir pengecutan otot tulang menghasilkan daya tarikan. Daya ini dihantar ke tulang melalui tendon untuk menghasilkan pergerakan. Okey dan terakhir mengenai otot. Eh. Otot terdiri pada tisu, tisu gentian yang selari antara satu sama lain. Jadi untuk otot tulang wujud secara berpasangan dan melekat pada tulang. Contohnya tulang uh, ialah bicep dan juga uh, tricep ya okay. ha, contoh tangan kita lah. Ha, tangan kita ni yang bahagian atas eh, bahagian atas ini ini merupakan uh, bicep dan bahagian bawah ini merupakan merupakan tricep eh. ha, Ini atas bicep, bawah tricep. Jadi ia uh, berfungsi secara antagonis berlawanan eh. Bila cikgu nak tarik tangan cikgu ke atas, maka otot bicep ini akan akan mengecup, mengecut akan mengecut. bila cikgu nak luruskan, maka otot tricep ini pula akan mengecut dan menarik uh, tangan menjadi lurus apa jadi pada bicep bicep sebenarnya kembali keadaan rehat dia kembali semula kepada saiz asal dia ya? jadi otot tulang berfungsi secara antagonis ya? sebagai contoh apabila satu otot mengecut satu lagi otot akan akan mengendur Okey, yang keempat, otot pada rangka mengecut dan mengendur untuk menghasilkan pergerakan. Ya? Yang kelima, bila otot rangka mengecut, otot tersebut akan menarik tulang melalui tendon ke arahnya. Yang keenam, untuk tulang itu kembali semula ke kedudukan asalnya, terdapat otot lain yang mengecut untuk menarik tulang tersebut. Oleh itu, otot rangka perlu wujud secara berpasangan iaitu pasangan otot berantagonis. Jadi otot berantagonis terdiri daripada dua set otot yang bertindak secara bertentangan. Otot-otot ini terletak pada bahagian bertentangan pada suatu tulang. Ya. Yang kelapan, otot yang terlibat dalam pergerakan badan tangan ialah otot biceps dan juga triceps. Ya. Dan kita boleh tengok contoh diberikan pada gambar rajah 6.14 ini. Ya. Ini kedudukan tangan kita kita ada otot bicep bahagian atas ada otot tricep di bahagian bawah ya jadi untuk bicep dia melekat pada bahagian radius ya manakala untuk tricep ni kalau tengok ni dia melekat pada bahagian ulna ya ulna ya jadi bila otot bicep mengecut satu daya tarikan dihasilkan dan daya ini di dipindahkan pada tulang melalui tendon dan menyebabkan tangan terangkat ke atas dibengkokkan ya jadi itu Maksudnya Pengecutan otot biceps Tendon menarik Tulang radius ke atas Lengan akan dibengkokkan. Jadi nak, nak luruskan Maka tricep ni pula Akan mengecut Jadi dia akan memendek Dan dia masukkan Daya tarikan Dialihkan Melalui tendon eh, Jadi menyebabkan Tendon menarik uh, Tulang eh, Yang melekat pada ulna ini Secara lurus Bicep pula Kembali ke keadaan rehat Dia akan Kembali semula Kepada saiz uh, Atau panjang asal dia lah Ya eh. Okay, kita tengok sedikit mengenai input ekstra tenaga yang diperlukan untuk pengencutan dan pengenduran otot dijanakan oleh uh, organel dalam sel dinamakan sebagai mitokondria eh. jadi mitokondria ini uh, tempat berlakunya respirasi dalam lah, eh, di mana uh, akan berlaku penggunaan uh, glukosa yang digabungkan dengan oksigen eh, untuk menghasilkan tenaga dalam bentuk ATP dan juga hasil sampingan dia gas karbon dioksida dan juga Um, uh, air eh, sedikit air ya eh. okey di sini ada satu uh, soalan eh, spot eh, kebat eh. Mengapakah otot tulang wujud secara berpasangan Jadi eh, kita dah bincang tadi mengenai uh, Konsep eh, otot berantagonis eh? Okey Jadi juga untuk eh, Lengan apabila kita luruskan Apa yang berlaku penerangan dia Pengecutan otot triceps eh, Tendon akan menarik tulang alna ke bawah eh? dan lengan akan di uh, diluruskan ya. Eh. otot bicep ni uh, kita orang Melayu selalu menggunakan istilah mengendur dia. Sebenarnya uh, otot ini dia mengecut dan dia kembalikan ke ang rehat sebenarnya relax ya. Eh, dalam istilah eh. bahasa Inggeris ini disebut relax ya. Eh. Relax tu maksud dia rehat ya. Eh. Okey, selanjutnya tengok masalah berkaitan sendi dan otot dalam kehidupan harian eh, Jadi yang pertama, masalah kesihatan yang berkaitan dengan sendi dan otot Adalah melibatkan kecederaan semasa menjalankan aktiviti fizikal Serta penyakit yang berkaitan dengan sendi dan juga otot eh. Okey, yang kedua, kecederaan pada sendi dan otot Boleh berlaku semasa menjalankan aktiviti fizikal Seperti aktiviti harian dan bersukan Contohnya kecederaan yang sering berlaku dalam kalangan atlet eh, termasuklah kekejangan otot koyak pada ligamen tendon serta otot eh. yang ketiga warga tua sering mengalami sakit lutut eh, jadi sakit lutut boleh berlaku disebabkan oleh kekurangan cecair sinovial dalam sendi kehausan rawan pada sendi atau arthritis eh. dan juga pada gambar rajah foto 6.3 ni ini adalah contoh arthritis eh, rheumatoid arthritis Uh, yang merupakan penyakit autoimun eh autoimun ni maksudnya uh, sistem pertahanan badan kita sendiri menyerang sel badan kita sendirilah uh, itu autoimun eh okey yang keempat artritis menyebabkan keradangan dan kekakuan pada sendi uh, keradangan rasa sakit rasa pedih dan sebagainya eh yang kelima antara lebih daripada 100 jenis artritis dua jenis artritis yang lazimnya berlaku adalah seperti berikut eh. kita tengok yang pertama kita ada A osteoarthritis osteoarthritis merupakan kerosakan rawan yang disebabkan oleh kerosakan semula jadi melalui proses penuaan ataupun kecederaan jadi itu uh, osteoarthritis eh. kemudian kita ada rheumatoid arthritis rheumatoid arthritis merupakan sistem kimia badan yang merosakkan Tisu badan seperti membran sinovial, uh, tulang dan juga uh, rawan dalam sendi. Jadi itu uh, dua artritis, dua jenis artritis: osteo osteoarthritis dan rheumatoid artritis. Sekarang kita tengok kerjaya yang berkaitan dengan masalah sendi dan otot. Jadi yang pertama individu yang mengalami masalah pada sendi dan otot perlu mendapatkan rawatan daripada individu yang khusus atau pakar yang berkaitan dengan masalah tersebut ya. Yang kedua, kejaya yang berkaitan dengan masalah pada sendi dan otot ialah pakar or ortopedik, ahli fisioterapi dan juga ahli chiropractor ya. Jadi yang pertama kita tengok yang pertama dulu, pakar or ortopedik ya. Dia, dia merupakan doktor pakar atau pakar bedah perubatan yang khusus untuk merawat masalah yang berkaitan dengan sistem otak rangka ya menawarkan penyelesaian masalah yang berkaitan dengan sendi dan otot melalui penggunaan ubat, pembedahan, senaman dan kaedah yang lainlah ya dan yang ketiga berkhidmat di hospital atau klinik doktor doktor pakar yang kedua kita ada ahli fisioterapi merupakan juru pulih perubatan anggota yang terlatih dalam Fisioterapi iaitu satu cabang dalam perubatan untuk penjagaan atau pemulihan fungsi fizikal pesakit ya. Yang kedua menawarkan rawatan bagi kecederaan, penyakit dan masalah melalui kaedah fizikal seperti senaman, urutan, manipulasi dan rawatan yang lain ya. Dan yang ketiga lazimnya bekerja di hospital dan klinik bersama dengan pakar ortopedik Okay. Yang ketiga kita ada ahli kiropraktor. Yang pertama merupakan pengamal perubatan komplementari yang mempraktikkan teknik perubatan alternatif yang memfokuskan eh, pada diagnosis dan rawatan bagi masalah otot dan saraf terutamanya yang berkaitan dengan uh, tulang belakang. Ya. Yeah. Yang kedua, menawarkan rawatan bagi mengurangkan kesakitan yang dialami oleh pesakit dan membaiki fungsi badan pesakit. Pengajaran diberikan kepada pesakit tentang cara untuk menjaga kesihatan melalui senaman, ergonomik dan terapi lain untuk merawat sakit tulang belakang yang dialami oleh pesakit. Dan lazimnya bekerja di klinik persendirian. Jadi chiropractor ni eh, dia lebih kepada eh, masalah pada pada tulang belakang lah. Tulang belakang kita ini sebenarnya dia menampung eh, ke eh, berat badan kita eh, dan dia juga boleh terganggu eh, disebabkan oleh eh, habit kita eh, macam mana kita berjalan eh, macam mana kita eh, masa duduk dan sebagainya itu merujuk pada posture badan lah eh. Okey, jadi kita berhenti dulu di sini. Kita akan sambung ke video seterusnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.